Baik, kau buat keypad lah untuk start stop stream. Oh, ah. Pakai shift F11, F12 tu biasa aku pakai lah. Oh. Fucking level fight. Okay. Joining. Yourself in apa tu? Okay, stop stream. Kau biar dia running dalam 5 minit. Start stream sekarang. Start stream sekarang. Biar dia running dalam. Kang ada kedengar kau cakap seorang sekarang. Gatuh. No, tak. Kadang-kadang dia dengar kita cakap, tapi dia punya tu tak keluar. Dia ada bunyi tapi dia macam bunyi berdesing. Kau punya mic. Kau dah stop stream dah? Dah start lah. Dia okay. Ada bunyi tapi dia macam bunyi berdesing. Kejap. Kena tengok kau punya sources. Kejap. Bagi aku file dia apa. Dah start lah. Desktop audio device set kepada kau punya audio device yang luar lah. Right. Lepas tu mic auxiliary audio device set kepada mic kau. Okay. So in the apa tu, dalam sources audio input capture. Audio input capture should see dalam sources. You should have apa tu device yang untuk capture. Start streaming jap. Dengar ada bunyi tak? Testing, testing. Okay, dia pick it up. Sekejap, Discord tak lah. Tak, Discord tak. Shoot. So ini aku buat kat default balik. Cuba kau cakap. Kau nak aku cakap apa sia? Wakanda number one. China number one. Cuba kau cakap. Jom. Okay dah. Dia pick it up. Kau nak aku cakap pick up lah. Jom lah. Lain tu. China number one. Oh, keluar gambar baru ni. R6. Okay dah. Valentine Day. Gambar baru? Dekat Facebook tu kan? Gambar apa? Termite, tercangkar, smoke, tu mounting dengan apa? Twitch. Mounting eh? Mounting yang kerja. Mounting. Tu kami tahu. Jom, let's go. Kalau dah bunyi. Bom lah. Feels bad, man. Sekejap, aku kena
baik dulu sword dah kena pakai. Tak apa, ambil main main. Navy seal dah siap lah. Navy seal aku dah siap. Fucking laser sword. Alah, aku lupa nak apply. Apply apa? The termite miskin. Dah ada ni? Oh, you, maksud kau character punya skin? We need to locate a bomb. Atas. Bawah. Bawah ke? Oh, bawah. Okey. Your drone has found a bomb. I am going to find another place. Tak nampak siapa lagi. Vigil. 10 seconds. Vigil. Lagi seorang tak tahu. 5 seconds before insertion. Be advised your drone has located a bomb. The diffuser is now secure. You've located a bomb. Make your way to its location. Kamera ada eh? Ah, kamera aku tinggal. Kamera is nya the near the hunting shop. Recruit yang mati. Ash, Ash, careful. Kamera sama ada. Vigil ni apa? Wait, I can't open this. It's a deluge charge. Drone ready. Ayya! Op 4, last operator standing. Op 4 neutralized. Mission successful. Tak sempat buat apa dah. Mai, apa mounting lah? Apa nama ni? Blitz. Blitz dahsyat gila. Sebab aku duk pingkan Jager tu untuk dia sebenarnya. Kesian nigga dia kena paparazzi depan muka. Teruk macam dia kena. Serius teruk. Sorry eh, aku macam tak berapa pay attention sangat sebab nak kena tutup datang ni. It's okay. Ada beza. Okay, defense kena pay attention lebih sikit. Sikit je lah. Sikit je lah. Protect the bombs. Ah, shit. Ya, macam mana aku nak secure? Aku nak secure. Aku nak secure orang mana ni? Okay. Op 4 located a bomb. The wall, the wall, the wall, the wall. Ni buka tepi tu. Ya, kejap bagi aku buka. Buka. Throwing flag grenade. 10 seconds to insert. Reservoir op 4 has located the bomb. Plan your defenses accordingly. 5 seconds and counting. Op 4 has located the bomb. Be ready for hostile action. There is a drone on site. Aku tak tahu kat mana. Adalah ni kat bawah salah satu meja ni. Tengah cari kan ni. Ni, sniffit. Kat mana? Depan, kat kaki kau, kat kaki kau. Depan bom A. Reload. Dia kena open up that one. Ash. Aku boleh buka ni kalau kau nak. Kau dah buka. Aku dah buka dah. Dan Ash ada kat situ. Dan ada orang kat belakang aku ni. Depan tu buka ah. Sniffy, jangan tu sangat. Aku tengah tengok tingkat juga.
Awalnya kau baling. Ya. Aku punya drone kat sana. So kalau ada siapa cuba masuk dia orang kena. Dia orang tak boleh masuk daripada toilet pun. Toilet dah kena tu. Castle. Castle just died. Oh no, Jager just died. So tinggal Ash. Dan kalau satu yang kita tak tahu siapa. Ash dah. Op 4, last operator standing. Okay. One more. Listen, listen. Stairs, stairs. Tangga, tangga, tangga. Stairs, stairs, stairs. Twitch, twitch. Ah, yeah, sorry. I'm dead. Twitch, twitch. Tak nampak. Flank, flank, flank. Sini main drone. Jadi dia? Got two shots. Atas lagi tak? On right, on right. Pulse. She got the castle. On your right, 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 right. On your right, yep. Pulse. Castle, castle. Left. Aku tembak siapa sedikit. Cari dia. Relak, relak, relak. Kat mana? Kat situ. Kat situ aku tak boleh nak crack. Relak, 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 relak. There you go. That's a trade. Tahu tak apa. Lepas tu tengok Min nak sniffit. Temenung sorang-sorang kat objektif. Temenung lah, tak ada orang. Krik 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 krik. Meanwhile, sniffit. Meanwhile, sniffit, that's nothing. App so fucking literally nothing. Dengar lagu apa elevator song je. Tengok kuku. Check my power balik. Tengok kuku balik. Keluarkan apa? Keluarkan gas canister kan tengok. Tak boleh. Tengok lama. Tengok lama gas canister tu. Masuk poket balik. Gila bosan. Gila bosan lah. Tak. Aku dah fikir kenapa Ash tak nak masuk dekat tu tadi. Tak tahu. Dia dah tahu, dia dah tahu dah aku kat mana. Dia tak berani lah tu. Dia tahu kalau dia masuk aku punya echo dia tunggu agaknya sebab dia orang dah spot aku. Oh, yeah, same place as before. Vigil. Oh, Vigil lah spot. Spot. Insertion in 10 seconds. Oh, dia buka ni ya, hash. 5 seconds to insertion. Oh, aku nampak macam kat kan. Ya, ada kat kan. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Aku dah detect lah, ngok. Penat aku buat kerja. Sepiing. Aku ying, kenapa? Boleh, boleh. Ha, boleh, ambil diffuser. Drone ready. Drop, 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 drop. You have dropped the diffuser. The diffuser has been secured. You have located a bomb. Smoke kan tak? Di atas. Ada hole. Ada lubang masuk pintu tu. There is vigil, blitz, wait, hold, there is vigil. Aku yang tak pay attention pun.
Aku yang tak pay attention pun boleh jumpa. Aduh, tepi tu. Kapkan. Kapkan. Ash. Ash. At the corner. Oh, that works. Nice. Blitz ni boleh tahan, Charles. This is how Blitz should be played. Yep. I totally agree. Oh, oh, oh! Kavera, Kavera, Kavera. Tu kan Kavera punya pistol kan? Kavera, Kavera. Yep, Kavera. One up, four remaining. Ah, elah dia lalu. Sorry, Rayman. Rupa tengah tembak sana. Tokak. Yelah, tengok orang tengah fire, dia pergi lalu. Salah dia, salah dia. Dah, dia tak boleh cakap apa dah tu. Si baik aku dapat kill tu. Son of God. It's a Ra of God. Okay. Aku dah tengah nak decipher nama dia sebenarnya dia tadi. Lego. Alpha Pico. Oh, hampir. Hampir. So close. To get it at 4%. Cik baik. Dia kalau bawah sikit kena dah. Okay, kau nak check stream kau dulu ke? Macam mana? Okay. Tengah check, okay. Aku check pakai phone. Ah. Advance. Advance. Lagi advance daripada sniffit dah macam mana pun. Ya dah. Aku nak check macam mana. Nah, takkan nak pakai laptop company. Macam sial. Phone kau ada. Phone aku dia tak boleh terima dia orang datang ni. Tak terima. Unacceptable. Ya, yeah, unacceptable. Oh, tak boleh. Tak boleh. Cannot. Denied. Benda ni. Tak nak. Tolonglah tak nak. Tenuk kok. Tak nak. Boleh lah. Tak boleh. Macam si baik. Unlock tercangka lah depan ni. How can you not have all the vanilla operators yet? Apa lama aku? Tercangka dengan montang aku malas nak maikai. So aku macam malas nak unlock lah. Tercangka tu berguna. Oh shit. Secure area. House. Event. Smoke. Ah, boxy? Yes. Kita kena ingat lah yang macam mana kita kena itu hari. Okay, so kita kalau kat grass, kita kena pandai-pandai adjust. Asal? Korang kena apa? Oh, they raped. They raped. Rape is part of the game. Aku asal mak, aku lah lagi. Damn. Ni yang semalam ke? Tak. Aku adopter, itu aku Pepper. Australian. Aku power pun power. Stupid, I thought you gonna save me. Nope. Lepas dia lepak gym kan, lepas tu budak dia semua buka pintu dekat depan tu. Lepas tu dia kata, aku airport aku, semua orang buka tempat ni. Cuma sekarang aku tak tahu tempat nak lepak kan. Sedih. Sounds like a reasonable guy. Aku buka. Or that. Op 4 located the biohazard container. Aku buka connector. Okay. Belok sebelah, ha? Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Wall secure! Protect the biohazard.
scammer. Tengah loading ni, apa nak fokus? Aku buka dah. Dua kat bawah. Ada orang tembak tingkap. Tingkap sudah expose. Glass. Dengar-dengar kat tingkap lah sedikit kalau ada orang rapal. Kalau ada pun C4 ready. Sebab so, belakang aku expose. Oh shit, aku kena drone out. Sniper on hand. I'm down. You're alive. Mosi, kau dengar-dengar kat tingkap. Ah! You're dead. Buck and Ash. Good was good. I'll hit you back. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Biohazard container securing pod. Take out the hostiles. Is it? Op 4, last stop standing. Hello. Outside, hello. Dia dah kena kepung pun, dia tak boleh pergi mana dah. Kalau dia lalu kat tingkat depan tu nak masuk workshop kan, memang aku dah nampak dulu. Wah, kalau terlepas daripada aku, mok siya dah tumbuh juga. Patut aku bawa glass ke? Boleh ke? I suck at glass. Better kau bawa BB je. Yep. BB with the DMR lah. Ya. Okay, nice. Sebab it's still DMR road after bunyi all. Dia menakutkan kot, DMR BB ni. Oh yeah. Ketong. Lagi-lagi kau pasang muzzle brake. aku pasang silencer. Best tu. You need to locate the biohazard container. Kau nak dia miss kalau sesuatu. Boleh lah, still. Tak jauh. Garage or gym? Either two. Garage. Gym tak ada, aku dah pergi gym. Okay. Asal tak detect lagi? 10 seconds. Mana ada kat gym? Jaya, mana ada objektif kat gym? Garage? It's kat garage. Confirm garage punya. Okay, jom. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Alamak, dia buka. Asal sangkut ni. Kau bergerak lah sini, Fitch. Sangkut. Kamu masuk kau sangkut? Game aku crash. Oh. Ya. Deploying drone. Biohazard container located. Yes, if it crash. Dropping EMP.
hostile activity. Neutralize the threat. Cease securing the container. Op 4 last operator standing. Kau masuk line of fire aku, aku tak boleh buat apa. Seriously tak mati? Secure the container. Op 4 eliminated. Eh, siapa bunuh Mira ni? Oh ya, dia bunuh. Aku tak boleh belah dia. Ella. Ella ni. Mak ayah dah lah injil aku. Baru tak dapat bunuh aku. Aku sudah siap boleh apa menyusung lepak belakang kereta polis kan. Dalam sempat jalan. Yang biasa terumat duduk tengah-tengah alam tembak dia balik boleh mati. Apa lah. Sniff it, game the crash. Biohazard container. Secure the room. Okay, let's win this. Olay. Trying to get Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Activate the jammer. Deploying C4. Swapping mag. Loaded mag! Dora spawn belakang. I'm dry. Dorang baling drone. Op 4 found the biohazard container. Kitchen. Dorang masuk ke kitchen. Now down, I need MP impact. Window down. S down. Noted. Alah sangkut pula. Dekat luar workshop. Aku je random scan ni. Diorang tak tembak kamera depan. So sama. Cidin.
Children's bedroom. Mark. Correct. Mark. Mark kat luar tingkap master bedroom aku tengah tengok. Ada sledge. Kat bedroom. Attempting to secure the container. Op 4, last operator standing. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Surprise! Tak ada seorang pun drone aku, so aku okay, duduklah kat sini diam. Lama aku tunggu angle tu, sabar je sabar. Lala keluar agak. Dapat agak, Ellie dapatlah satu kan. Berbaloi kesabaran tu. Apa? Patient is virtue kan? Tahu tak apa. Eh? Oh, Sniffit tengah restart PC aku rasa. Kau punya stuttering ke? Eh? Dia kadang-kadang, tadi stuttering sekejap. Weh. Masa kita attack tadi. Asal aku dapat alpha pack lagi? Oh nice. Maknanya aku baru lepas dapat. Tadi baru lepas dapat. Aku dapat alpha pack at 2.3% lah. Nice. Epic skin lagi. Skin apa? Clockwork untuk FMG9. Si Smoke punya SMG. Oh so weapon skin. Tawa agak. Ya, kasih pasang lu. Nak jalan dulu ke tunggu Sniffit? Cuba tanya dia. Sebab dia tak ada dekat same time. Apa same time pula? dia tak ada dekat ni. Discord dia tak ada. Oh, tunggu jap ah. Okay, boleh. Aku pun tengah pasang attachment.